Thank you so much. Dia ada beli tudung dengan Laila tahu je. Tudung. Dia pun beli tak. Pakai tudung macam ni. Dia beli tudung macam ni. Sekejap, Laila tunjuk ni. Tudung ni. Apa tu? Apa tu? Dia beli tudung macam ni. Sekejap, Laila pakai je. Apa dia? Anak Umi ni? Anak Umi ni? Anak Umi ni? Saya ni ada kucing-kucing je. Tengok dah masuk mulut bulu dia. Siapa ada jual pizza kosong? Tak tahu lawak saya nak cakap macam mana. Kadang-kadang saya fikir saya rela dimadu. Manis sangat tu. Kadang-kadang saya rela untuk jadi isteri kedua. Tapi saya fikir balik. Saya cari for you, insyaAllah boleh dapat. Saya memang sopan, cuma ganas tu biasalah. Semua lelaki ganas-ganas. Cantiknya gigi, thank you. Thank you so much. Putih gigi akak, thank you Selena. Akak cuci dekat mana? Berapa tak? Saya buat vinyl dekat Jakarta. Saya boleh buat vinyl dekat Jakarta. Are you from Vietnam or Thailand? I follow you ya. Man, thank you. Akak tu buat sendiri gigi dia. Okay lah Laila. Izwan, Thailand. Sawadika, Kamsuka. Thank you so much for coming. Thank you so much for coming for my broadcast. Thank you so much. Hi Amiru. You single lagi? Yes, saya single. Saya single but I'm not available. Kisahlah. Kita mencari. I tak ada demo New Raja Live kan. Saya nak macam mana. Memang mata pencarian saya daripada Bigo. You say Sawadika because you female. Then, what I have to say? Then, how I want to say if you're male? Hi Ike. Come on, korang ring bell. Sawadika. Sawadika. Hi Jebon. Hi ID. Captain Price. Akak nak warna apa? Akak nak color hitam. Laila, you stay mana ya? Saya dekat Kelang sayang. Sawadika because I say Sawadika because I am male. Okay. Warna hitam. Korang, mana cantik? Saya tunjuk kat korang ya. Mana satu cantik? Hitam, biru, merah. Hitam, biru, merah. Hitam, biru, merah. I tak tahu lah, suka benda-benda macam ni. I tak tahu. Saya suka benda-benda macam ni tau. Saya suka tidur macam ni tau. Cik-cik ni pun tak tahu. Korang, walaupun saya tidur sorang-sorang, tapi saya suka tidur macam ni tau. Saya tak tahu kenapa. Rasa macam cik-cik gitu. Laila bukan Sabah. Laila bukan Sabah Merah Wish. Saya tak tahu kenapa. Memang suka benda-benda macam ni. Saya pun suka cik-cik. Wow, cik-cik tu.
Saya sebenarnya, saya dah ada colour merah tau guys. Saya tunjuk kat korang Saya sebenarnya dah ada merah yang ni. Sekejap saya tunjuk kat korang. Saya dah ada merah. Ni korang tak percaya. Okay, ampunilah hamba. Tak kisah, ni saya dah ada merah ni. Saya dah ada ini dengan ini. Ini dengan ini. Ini dengan ini saya dah ada. So saya nak ambil colour hitam. Saya nak ambil hitam ni. Apa sayang? Kenapa anak Umi ni? Yang ini cantik. Yang ini cantik. Aku cantik. Sah. G-string sekali. Kalau putih tak ada jenam. Hitam cantik. Usah saya ambil colour hitam. Kalau korang ada bini, korang hadiahkanlah dia pakai macam tu atau hijau. Tadi tanya warna apa, nak hitam pula. Frost, I dah ada colour merah. Frost, I dah ada colour merah dah. I dah ada colour merah. I dah ada colour merah. Ada yang peach macam tu tak ada. Jam, oi. Saya cakap dengan korang, korang hadiahkan dengan isteri korang benda-benda macam tu. Selain daripada bagi emas, awak hadiahlah benda-benda macam tu. Guarantee awak ambil dia punya ukuran, awak pergi order bagi dia. Nanti bini tanya, buang terbiat ke apa? No, janam. Tak percaya cakap saya. Bini awak mesti suka. Bini awak mesti suka. Awak Jam, saya terbayang dah ni. Pakai sekarang nak tengok. Guarantee malam dapat kan? Apa salah abang? Order satu. Hello, hi Aus. Korang nak 2 star. Merah cantik Laila. Ratna, nampak lipat-lipat nanti. Itulah, tak apa. Nampak lipat-lipat pun tak apa. Yang penting kita dengan pasangan kita. Tapi kalau awak seorang-seorang macam Laila, tak apalah. Lipat-lipat seksi wan. Nak tengok apa yang nak tengok? Siapa nak join private? Aduh, kau ni baby tak habis-habis. Kau pergi cari tempat lain. Kau pergi buat benda tempat lain, okay? Aus, thank you spam love. Thank you so much. Kenapa tak ada rasa aircon ni? Kenapa aircon ni? Lipat-lipat boleh simpan dalam almari. Laila VC jap. Kenapa nak VC? Ni bukan pelakon ke? Saya pelakon. Dapat. Dapat. Yeay. Bye. Setuju. Welcome. Bye. Thank you so much. Dia ada beli tudung dengan Laila tahu je. Tudung. Dia pun beli tak. Pakai tudung macam ni. Dia beli tudung macam ni. Sekejap, Laila tunjuk ni. Tudung. Apa tu? Dia beli tudung macam ni. Sekejap, Laila pakai je. Yang ni dia order dengan Laila, dia nak bagi dengan dia punya, dia nak ni kot. Sekejap ya. Oh ya ke? Ya. Dia beli tudung yang ni. Banyak lontong. Alah, kenapa kamera ni macam ni? Dia nak jadi Laila ke? Tak tahulah dia. Bukan
dia nak jadi Laila. Dia beli untuk dia punya ni. Dia beli untuk ni. Kan malam dia pakai lah. Thank you so much for coming. Thank you so much for coming. Saya live tak lama tau. Saya ni dah jarang-jarang live dah sekarang. Tak, saya post follow back. Saya tak follow back awak lagi, Cibi. Okay dah. Okay, terbaik. Ada bunga kat bawah. Ada bunga kat bawah ni. Dia boleh sedang macam ni.